Saya jemput yang berhormat di uh, bagi yang berhormat Bacuk. Terima kasih, ada Bacuk. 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 Adil dalam senarai Bismillahirrahmanirrahim. Saya terus kepada butiran 040100 pembantara Sam Dada. AADK mengeluarkan kenyataan kira-kira 2 juta pelajar atau 3 juta keluarga dikenal pasti berisiko terlibat dengan dadah serta 178 lokasi yang dikenal pasti sebagai kawasan berisiko tinggi KBT. Saya ingin bertanya apakah langkah kementerian menangani kebejatan jenayah dadah di KBT yang disenaraikan ini dan juga melibatkan hampir 3,000 sekolah rendah maupun menengah di kawasan berkenaan. Saya juga ingin bertanya kepada kementerian mengenai langkah pencegahan dadah kepada golongan muda memandangkan 74% penagih baru adalah berusia di antara 19 sehingga 39 tahun. Tambahan lagi sejauh mana penguatkuasaan terhadap penghapusan jenayah jenayah dadah diperluaskan sehingga ke, ke perniagaan atas talian dan sebagaimana yang lebih mudah uh, aksesnya kepada golongan tersebut. Selain itu saya juga ingin mendapatkan penjelasan mengenai berapakah nilai harta yang telah disita di bawah akta dadah berbahaya pelucutan hak perlucut hakkan harta 1988 bagi menyekat keuangan kumpulan yang terlibat dengan pengedaran dadah. Begitu juga dengan kawalan sempadan oleh Sekretariat Nukleus Narkotik SNN di sempadan-sempadan negara khususnya di Kelantan, Kedah, Perlis serta Sabah dan Sarawak. Apakah langkah meningkatkan penguasaan di sempadan-sempadan ini? Mohon perhatian dan penjelasan kementerian. Akhir sekali, butiran 8000 program bandar selamat. Pertama sekali saya ingin mendapatkan penjelasan apakah program bandar selamat sepenuhnya diletakkan di bawah Kementerian Dalam Negeri bukan lagi di bawah Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Kementerian Wilayah Persekutuan. Ini kerana saya tidak dapati butiran yang sama di Kementerian Wilayah Persekutuan. Kedua, peruntukan dalam butiran pembangunan ini telah mengalami pengurangan yang ketara sejak 2018 dengan hanya peruntukan 5 juta ringgit sahaja pada 2020 disediakan berbanding 14 RM8 juta pada tahun 2018 dan 10 juta ringgit pada tahun 2019. Saya berpandangan jumlah tersebut terlalu kecil berbanding keperluan membangunkan program bandar selamat yang amat mustahak ketika ini. Ketiga, saya ingin mendapatkan senarai bandar selamat di bawah PDRM ketika ini, apakah program yang telah dilaksanakan di bandar ter selamat tersebut dan sejauh manakah ia telah berjaya mengurangkan kadar jenayah dan rasa selamat masyarakat yang tinggal di sana.